Hai, Dr Nadz here. Hari ni kita nak tengok apa benda ni. Ni adalah Neogen trial kit, Korean brand. So, jom kita tengok apa kat dalam. Tara, the box sangat cute. Tengok ni, happy skin starts here. So, jom kita tengok apa kat dalam. Okay, dia ada gauze peeling, dia bagi 2 keping. And then dia ada cleanser, dia ada essence and serum. Okay, now I nak ajar macam mana nak pakai produk ni. Step number 1 adalah you cuci muka dengan menggunakan Calendula cleanser. Yang ni semua orang sesuai nak pakai pagi sekali, malam sekali. Kemudian you boleh guna sama ada green tea or this one untuk buang exfoliate kulit mati. So lepas cleanser you pakai ni untuk buang sel-sel kulit mati. Kemudian you wash off dengan lukewarm water sebab dia ada peels. So you tak boleh leave on dia, nanti boleh menyebabkan kulit kering dan juga sensitif. So after that you dab kering and you boleh pakai dia punya essence. Essence ni semua orang sesuai. And last step is vitamin C. So vitamin C ni siapa yang sensitive skin, kulit jerawat tak sesuai. Okay, jom try. Siapa yang nak try boleh pergi ke Lavla Malaysia dekat Shopee. Dia punya trial kit ni sangat murah, sangat affordable. You all boleh go visit them.